Okey, sekarang kita sudah memulakan rakaman. Eh. Kita memulakan rakaman. Jadi, uh, marilah kita melihat eh, soalan yang ingin dibincangkan pada hari ini. Iaitu soalan berkaitan dengan bahagian B. Okey. Okey. Orang yang ini ialah... Ini ialah orang kata apa? Aa, nak kena disable attendee annotation dulu. Kemudian cikgu nak kena clearkan dulu. Okay, kemudian cikgu tutup dan cikgu akan buka lah orang kata soalan kita pada hari ni. Haa, inilah dia. BM Online 12 Ogos. Ya, yeah. sudah ada di sini. Hari ni kita akan buat bahagian B dulu eh. Ah kita buat bahagian B dulu. Ah sekarang ni kita punya fokus lebih kepada set peperiksaan eh. Okey, tengok soalan 21A. Ah ini merupakan soalan mengisi tempat kosong eh. Dia suruh kamu pilih perkataan yang paling sesuai untuk diisi pada tempat kosong dalam ayat-ayat di bawah ini. Ah jadi ah sekarang ni cikgu nak minta eh aa, Amani ada tak Amani? Amani tak masuk lagi je. Eh Amani ni tak masuk lagi. Kita ada siapa lagi? Ah ha, cikgu nak bagi Adlina lah kot. Adlina Safirah. Ha, ah sila jawab soalan 21A Adlina Safirah. Ha, Adlina ada tak? Ada. Ha, ah ada pun. Adlina ada pun. Jadi cuba Adlina jawab soalan ni. Ah, ha, cuba jawab soalan apa? Soalan 21A tu. Ah, ha, okey. Jawab. Erin membeli sejambak bunga ros di kedai bunga Kristina. Jap. Ha. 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 Apa yang kejap? Apa yang kejap? <laughs> ha. Erin membeli sejambak bunga ros di kedai bunga Kristina untuk ha. dihadiahkan kepada ibunya. Betul. Untuk dihadiahkan kepada ibunya. Tepat sekali. Jawapannya ialah untuk. Bagus. Ah, ha. Terima kasih. Hmm. Seterusnya saya nak panggil Mukri Merlimau. Mukri Merlimau sila jawab soalan 21-2 tu. Ha, ya, yeah. cikgu dengar. Ah, ha. Jadi jawapannya apa? Mukri Merlimau. kerana. Kan. Ha, jawapannya ialah kerana, tapi kerana tak tak nampak kat bawah ni. Sepatutnya ada kerana eh. Ha, ah, sepatutnya ada kerana eh kat bawah ni. Aduh, tak nampak sebab dia nak kena tarik. Ah, ha, tolong tambah dekat sini kerana satu kat sini murid-murid. Dia ada dua lagi ni. Ah, ha, tak tertarik pula. Maksudnya ialah bawah kotak ni, kalau kita tak tarik betul ada dua ada dua perkataan yang telah cikgu ni ha. Ada dua perkataan yang telah uh, hilang. Ha uh, sebab kotak tu tak ditarik betul eh semasa cikgu convert dari word kepada PDF. Ha uh, okey. Baik. Uh, jadi ada satu lagi tolong tambah. Ada satu lagi ni cikgu kena tambah. Uh, demi eh satu lagi ni kat sini. Demi Ha, dia ada dua lagi perkataan. Hilang eh. Ha, sepatutnya dia memang ada sepuluh perkataan. Dia ada sepuluh perkataan. Ha. Okey. Jadi, uh, nombor dua tu tak apalah eh. Nombor dua silap tu tak apalah sebab dua perkataan tu tak tak muncul pula. Ha, nanti cikgu bagi yang baru, dia akan nampak lah. Ha, semua ada 10 patah perkataan. Terkejut juga cikgu ada 8 je tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dia semua ada 10 perkataan dalam kotak tu eh. Baik, itu maksudnya kesilapan. Semasa convert dari Microsoft Word kepada PDF. Baik, sekarang ni... Uh, okay. Haa... Uh, Mukri kira bijak lah. Mukri kira bijak dia memberikan jawapan yang betul walaupun tidak ada jawapan di situ. Baik, cikgu nak panggil Aidan. Aidan ha, sila jawab soalan nombor ha, 21A3 Aidan. Cikgu Mayra menasihat murid-muridnya agar sentiasa hormat ha, kepada Ah, Jadi jawapannya ialah kepada. Betul eh. Kepada orang yang lebih tua. Ah, ha, kepada orang yang lebih tua. Sekejap eh. Cikgu nak betulkan kat sini. Nak tukar warna lah. Haa. Okey. Dah tukar warna pun. Haa. Ah, Okey. Bijak cikgu. Dah tukar warna. Nampak sebiji. Okey. nampaklah sikit. Sebiji. Okey. Jadi seterusnya, empat. Haa, empat. Empat ni kita nak panggil siapa pula ni? Kita nak panggil Ashraf Rudino. Ashraf Rudino, sila baca. Empat. Ah ha, okey. Ashraf Rudino, sila jawab. Dua puluh satu A, empat. Kerja penyelenggaran... Kerja penyelenggaraan taman bunga itu dijalankan oleh sebuah syarikat di Kelang. Ah, pandai eh. Di Kelang. Baik, bagus. Sebuah syarikat di Kelang. Okey, terbaik. Tania. Okey, sekarang ni kita tengok. Ah, jadi murid-murid, soalan ni empat markah. Sekiranya kamu betul semua, maka kamu akan dapat markah penuh. Sekiranya kamu salah satu, kamu dapat tiga markah. Eh. Satu soalan ni satu markah. Sangat mudah. Ha, satu soalan ni, satu markah. Mengisi tempat kosong ni, satu soalan, satu markah. Maksud kamu nak tahu markah kamu, kamu kena tengok berapa yang kamu betul lah. Ha, kamu kena tengok berapa yang kamu betul. Baik, sampai di situ ada apa-apa soalan tak? Sampai di situ ada apa-apa soalan tak? Ha, kalau tak ada apa-apa soalan, kita akan teruskan perbincangan kita untuk bahagian B. Eh. 21 B. Baik, seterusnya cikgu akan panggil Zahira. Ha, cikgu akan panggil Zahira. Zahira sila jawab soalan soalan 21B. Okey Zahira, kamu tengok betul-betul eh. Ah, ha, kalau dia betul, okey murid-murid. Ah, ha, kalau betul kamu kena nyatakan betul, kalau salah kena nyatakan salah. Okey, nombor satu, betul ke salah? Um, betul. Nombor satu betul eh. Nombor satu jawapannya salah. Ah, ha, nombor satu jawapannya salah. Okey murid-murid, ni cikgu nak bagi tahu kamu satu tip. Ah, ha, cikgu nak bagi kamu satu tip eh. Apabila soalan ini meminta kamu nyatakan betul atau salah, tolong tengok dia tulis dalam huruf besar ataupun dia tulis dalam huruf kecil. Dia tulis dalam huruf besar ataupun dia tulis dalam huruf kecil. Dia tulis dalam huruf besar. Semua besar. Sebab dia dah bagi contoh kat sini. Sebab dia dah bagi contoh kat sini. Sekiranya. Sekiranya. Haa. Ah, cikgu bagi tahu kamu. Kamu tulis dalam huruf kecil. Salah. Okey. Ini peringatan. Haa. Ah, Okey. Nak bagi tahu kamu. Eh. Soalan tu minta kamu tulis betul. Betul. Atau salah je. Kalau kamu tulis kalau kamu nombor satu jawapannya uh, salah. Eh. Ha, nombor satu jawapannya salah. Eh. Apa pula betul. Eh. Nombor satu jawapannya salah. Katakan nombor satu ni. Kamu eja macam ni. S-A-L-A-H kan. Ah ha, dapat markah. ah ha, kamu dapat markah. Tapi kalau kamu eja salah tu huruf kecil. Kosong markah. Kosong markah diberikan. Itulah pemahaman. Itulah pemahaman. Eh? Ha. Itulah pemahaman. Kalau kamu tulis huruf kecil, kosong markah diberikan. Kerana dia dah bagi contoh kat sini. Contoh karnival Jom Membaca itu telah diadakan di Maep Sedang. Betul. Kalau kamu tulis salah dalam huruf kecil kosong markah diberikan. Faham ke tidak? Kosong markah diberikan. Faham eh? Haa. Dia tidak boleh ditulis dalam huruf kecil. Inilah pemahaman. Antara sebab kadang-kadang murid cerdik itu dia dapat markah kosong untuk soalan ni. Sebab ni lah. Dia tak melihat betul-betul arahan soalan. Arahan tu tu huruf besar. Kamu kena nyatakan huruf besar lah. Haa eh. Dan kamu tak boleh tulis lebih daripada kotak ni. Baik, nombor 2. Ha, nombor 2 ni saya nak panggil uh, Hafi. Hafi, sila jawab soalan 22B2 ni. Okey, jap eh. Na nanti dulu. Kenapa nombor 1 tu salah? Kita nak bincangkan. Kenapa nombor 1 tu salah? Baik, cikgu akan jelaskan satu demi satu. Ah ha, dalam bahasa Melayu. Okey, nampak eh. Petua Tata Bahasa. Okey. Suka campur akan. Suka campukan salah. Ah. Ha. Lagi marah campukan salah. Sayang campukan salah. Yang betul apa dia? Suka campur akan baru betul. Dia kena akan. Marah campur akan baru betul. Sayang. Ni saing pula dah. Campur akan. Baru betul. Kamu kena faham eh. Kenapa perkara ini berlaku? Kerana petua dia ialah perasaan campurkan salah. Perasaan kena diikuti oleh akan. Baru betul. Contoh, suka. Suka tu ialah perasaan. Suka tu ialah perasaan. Marah tu merupakan perasaan. Ah, ha, marah tu merupakan perasaan. Sayang pun merupakan perasaan. Jadi tidak boleh sesekali kamu menyat menyatakan bahawa suka boleh diikuti oleh kan, tu silap. Tu silap eh. Ah, ha, suka mesti diikuti oleh akan. Perasaan perlu diikuti oleh akan. Okey. Baik, jelas ataupun tidak rumus ni? Aa, jelas ataupun tidak rumus ni? Aa, perasaan campur dengan kan salah. Dia tak boleh. Dia mesti campur dengan akan. Ya. Baik. Cuba cikgu bagi cikgu bagi contoh yang lain. Ah, cikgu bagi contoh yang lain. Saya cemburukan cikgu Irshad kerana dia bukan sahaja cerdik, malahan dia digilai oleh artis-artis wanita di seluruh negara. Ah betul tak ayat ni? Aa, jangan kata fakta tu salah. Eh? Kita tak nak cerita tentang fakta. Kita tak nak cerita tentang fakta ayat ni. Kita nak cerita dari segi tata bahasa dia. Ah, ha, kita nak cerita dari segi tata bahasa dia. Apa yang salah? Ah, ha, kalau kamu bijak, kat mana salah? Ha. Dari segi strukturnya, yang salah ialah cemburukan. Cemburukan yang salah. Kenapa cemburukan salah? Cemburu tu ialah kata ataupun perasaan. Cikgu dah ajar. Eh? Cemburu ni ialah perah, perasaan perasaan kalau ikut hukum tatabahasa jika campur dengan kan dia jadi salah yang betul ialah perasaan kena campur akan barulah betul oleh yang demikian cara kita nak betulkan ayat ni ialah cemburu akan inilah yang tepat ah ha, inilah yang tepat cemburu akan ha, jangan kata cikgu salah sebab ha, bohong cikgu Ishan ni tak digila oleh artis-artis wanita Uh, dia jangan jawab begitu. Eh. Kita cerita dari segi struktur. Uh, cikgu memberikan contoh yang mudah kepada kamu. Eh. Uh, sebab Cikgu ialah the hero of this class. Uh, jadi kamu kena, kamu kena terima je lah. Uh, cikgu bagi contoh begini. Baik. Uh, jadi sekarang ni kamu tengoklah. Selesai kita punya mudah tapi tipu. <laughs> Alah lemas ni. Ha, bagilah chance sikit cikgu nak jadi hero. Bukannya selalu cikgu dengan kamu je cikgu jadi hero eh. Ha, cikgu depan kamu je jadi hero. Ha, kalau orang kata Jana ni duduk sebelah cikgu, cikgu diam aje. Ha, cikgu diam aje. Okey. Ha, jadi sekarang kita tengok soalan dua. Ha, soalan dua ni saya nak panggil Damia Nur Damia Nur sila jawab soalan dua. Ah Damian Nur Batrisya. Penduduk kampung mempendalamkan pari itu secara kerjasama. Betul. Ah okey. Jadi betul eh. Kamu kata betul. Hmm. Kamu kata betul. Okey, jawapannya ialah salah eh. Ah okey, kenapa salah? Baik, kamu tengok di sini. Kamu tengok di sini. Ah ini petua tata bahasa cikgu bagi kat kamu eh. Ha. Ah. Alright, benda-benda macam ni kalau kita salah bermaksud kita punya hukum tata bahasa tu tak lekat dalam kepala. Petua tata bahasa satu. Sekarang kita akan tengok petua tata bahasa dua. Okay, yang ni tadi uji minda. Eh. Uji minda. Okay. Ha. Okay, sekarang ni kita tengok petua tata bahasa dua. Okay kata adjektif. Ah, ha, cikgu bagi tahu kamu eh. Kata adjektif tidak boleh menerima imbuhan memperkan. Ah, ha, faham tu. Kata adjektif, ah ha, ini dia punya petua, tidak boleh menerima imbuhan memperkan. Kata adjektif boleh menerima imbuhan memper atau mekan saja. Ah, ingat ni. Okey, cuba kamu tengok eh, memperdalamkan. Kita nak tentukan mem... cuba kita tengok kata dasar dia apa? Kata dasar dia. Kata dasar dia ialah dalam. Kata dasar dia ialah da dalam. Jadi kata dasarnya ialah dalam. Ha, perkataan dalam ialah kata adjektif. Jadi kata adjektif tidak boleh menerima imbuhan memperkan. Ha, tak boleh menerima imbuhan memperkan. Jadi yang betul macam mana? Jadi memperdalamkan, kita kata salah. Yang betul apa dia? Cikgu kata boleh menerima imbuhan memper atau mekan. Jadi memperdalam betul ataupun mendalamkan. Inilah yang tepat. Dua ni. Ah, ha, memperdalamkan salah, memperdalam betul mendalamkan betul. Ah, ha, kena faham perkara ini. Okey. Cuba kamu bagi contoh yang lain, yang selalu orang guna tetapi salah. Ah, ha, maksudnya dia memperkan, memperkan dia tu kata dasarnya kata adjektif. Ah, ha, contoh lain. Yang sering digunakan oleh orang lain. Ha, oleh masyarakat. Oleh orang ramailah. Contoh. Ha, imbuhan memperkan yang salah. Tetapi sering digunakan oleh orang lain. Ah, okey. Cuba senaraikan. Cuba senaraikan. Memperhebatkan, okey, memperhebatkan salah, okey. Baik memperhebatkan, bagus Nik Fatin. Mempercepatkan sebab hebat tu kata adjektif eh. Lagi? Ah, lagi? Ah, mempercepatkan dah ada lagi. Membuat, buat tu kata kerja. Dia nak kata dasar dia tu kata adjektif ah ha, mempercerdikkan tak ada eh perkataan tu tak wujud mempercerdikkan pula dah ah ha, benda lain benda lain yang selalu orang guna mempercerdikkan orang tak guna memperdalamkan dah ada dah memperkasakan lain Yasmin sebab memperkasakan tu mana ada kata dasar dia kasa. Ha, memperkasakan tu bukan memperkasakan ni macam ni dia ialah mem campur perkasa, campurkan. Ha, dia tu imbuhan mekan. Imbuhan mekan boleh. Eh? Ha, imbuhan mekan boleh. Maksud cikgu dia mesti orang kata dia punya kata dasar tu kata adjektif tapi orang guna memperkan. Ah, ha, almas betul, mempercantikkan. Ah, ha, orang suka guna perkataan mempercantikkan ni. Orang suka guna, memperbaikkan. Memperbaiki, Baik, kamu tengok eh memperbaiki. Cuba tengok ni. Ah, okey. Memper campur baik campur i. Ah, sepatutnya ialah memperbaik eh. Sepatutnya ialah memperbaik. Ah, okey. Betul lah tu. Tapi cikgu guna imbuhan mekan tu dah mem, imbuhan itu dah imbuhan mei. Ah, okey, memperkuatkan. Ah, ha, memperkuatkan betul, memperkuatkan. Lagi? Mempergunakan. Ah, ha, mempergunakan bukan. Okey, kita tengok ni. Kita tengok. Mempergunakan ialah dia macam ni. Kamu nak buat, kamu buat macam ni. Memper campur guna campurkan. Guna ni kata apa? Guna bukan kata adjektif. Guna ni kata kerja. Kata kerja tak ada masalah. Ingat rumus dia ialah dia mesti Kata adjektif. Kata dasar dia, kalau kata adjektif tidak boleh menerima imbuhan memperkan. Ha, kena faham tu. Dia nak kata dasarnya, kata adjektif. Ha, memperlakukan, cikgu. Okey. Cuba kamu buat memperlakukan. Ha, cuba kamu buat memperlakukan. Macam mana proses dia? Mem... Aduh. Okey. Memperlakukan. Cuba buat proses macam ni dulu. Memper. Campur laku. Campurkan. Laku ni apa laku? Ha, laku ni apa? Dia. Dia. Uh, dia bukan ni. Dia bukan kata adjektif eh. Laku tu bukan kata adjektif. Ha, okay. Mempermainkan. Salah. Main bukan kata adjektif. Memperburukkan. Ah ha, Betul. Memperburukkan. Memperburukkan. Salah. Okey, lagi memperkuatkan dah ada. Memperlebarkan dah ada. Ali Husain ni salah. Memperkukuhkan. ah ha, memperkukuhkan betul. Sebab kukuh tu merupakan kata adjektif. ah ha. Lagi apa lagi? Memperlakonkan. Salah. Lakon kata kerja. Memperingatkan. Ingat kata kerja. Mempersukakan. Tak ada perkataan tu. Memperluaskan ah memperluaskan ah okey memperluaskan ni boleh masuk dalam contoh ni ah okey memperlambatkan ah memperlambatkan betul memperbesarkan pun betul siap ja. ah memperbesarkan ada satu lagi yang orang selalu guna ah memperkecilkan kebolehan salah eh satu lagi ialah memperindahkan orang selalu guna ni semua salah memperbongkahkan bongkah tu ialah kata nama eh. Aa, kita nak dia kata adjektif. Kita, kita nak aa, kata adjektif. Okey. Jadi cuba tengok eh. Ah inilah dia. Ah inilah dia. Memperhebatkan salah, salah, salah. Ah okey, ni salah semua. Semua ni salah. Kan? Kita nak kenal pasti yang salah ah. Ha? Kita nak kenal pasti semua yang salah. Ah ha? ha, ni salah. Nak bagi betul apa dia? Kamu buang je kan kat belakang tu. Betullah dia. Ah ha, kamu buang je kan kat belakang tu. Betullah dia. Ah ha, ni salah. Semua salah ni. Salah. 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 Ni salah Liverpool ni. Salah. Ha, salah. Salah. Yang betul apa dia? Ha, memperhebatkan jadi memperhebat. Memperluaskan jadi memperluas. Memperbesarkan jadi memperbesar. Memperkecilkan jadi memperkecil. Memperindahkan jadi memperindah. Itulah baru betul. Ha, maksudnya, kalau dia punya kata dasar, ialah kata adjektif tak boleh menerima imbuhan memperkat. Okey, jom kita betulkan. Macam mana kita nak betulkan ni? Simple saja. Kita buangkan. Kita buangkan. Kita buangkan. Kita buangkan mempercantikkan ni. Kita buangkan memperburukkan, kita buangkan memperkukuhkan, kita buangkan memperluaskan, kita buangkan memperbesar, kita buangkan. Memperkecilkan, kita buangkan. Memperindahkan, kita buangkan. Ini semua akan jadi betul. Ha, nampak tak? Dia akan jadi jadi betul. Ha, itulah cara dia. Ha, itulah cara dia. Okey. Semua jelas ataupun tidak tentang penerangan cikgu ni? Ha, semua jelas ataupun tidak penerangan cikgu ni? Okey. Nanti cikgu nak uji. Cikgu nak uji. Ha, betul ke salah? Cikgu nak uji. Ha, kita akan uji minda. Setiap pelajaran yang kita belajar, kita akan cuba menguji minda. Cikgu akan cuba uji minda kamu. Baik. Memperdengarkan. Betul ke salah? Memperdengarkan ke memperdengar yang betul? Sebelum jawab, kamu fikir dulu. Cikgu kata, kena tengok dia punya kata dasar. Kalau kata dia, dasar dia kata adjektif, maka tak boleh ada memperkan. Ah uh, ini kuis. Ah uh, ini kuis. Ah uh, okey ini kuis. Bet yang mana yang mana betul? Ah uh, pilih salah satu. Ah uh, jap jap cikgu buat eh. Satu betul ke dua betul? Memperdengar ke memperdengarkan? Ah uh, memperdengar ke memperdengarkan? Okey, ada yang kata dua betul, ada yang kata satu betul. Okey, dengar sini eh. Cikgu nak tanya kamu. Cuba kita tengok. Kata dasar dia apa? Dengar. Dengar ni kata apa? Dengar ni ialah kata ker? Kata kerja. Kata kerja ialah perbuatan. Cikgu ajar kamu yang tak boleh memperkan tadi ni apa? Kata apa dia? Kata yang tidak boleh menerima imbuhan memperkan ialah kata adjektif. Kata adjektif tu kata yang menunjukkan sifat. Jadi dengar ni bukan sifat. Dengar ni ialah kata ker? Je, jadi memperdengarkan betul. Ha, kata kerja boleh menerima imbuhan memperkan. Yang tak boleh menerima imbuhan memperkan, ialah kata adjektif. Ini betul. Ah, ha, maksudnya uji minda. Ha, uji minda. Maksudnya memperdengarkan betul, memperdengar salah. Kerana dengar ialah kata kerja. Kata kerja boleh menerima imbuhan memperkan. Yang tak boleh ialah kata Kata adjektif. Ha, kena ingat tu. Okey. Ha. Kamu tengok lagi. Cikgu uji kamu lagi. Ha, cikgu uji kamu lagi. Contoh. Contoh yang lain eh. Ha, cikgu uji kamu lagi. Ha. Cikgu uji kamu lagi. Ha, uji kamu lagi. Tengok pilih tiga. Ha. Ni ha. Apa tu yang selalu orang guna tu eh? Uh... okay. Ni. Memperkemaskan. Mana satu yang betul? Memperkemaskan ke memperkemas? Tiga ke empat yang betul? Uh, tiga ke empat yang betul? Kena tengok kata dasar dia. Kena tengok kata dasar dia. Ha. Uh... Cikgu nak uji minda. Kira kuis ni. Kita dah tak main dah quiz is ni. Okey. Ha, kita tengok. Ha, memperkemaskan ke memperkemas? Okey, ada yang jawab tiga, ada yang jawab empat. Ada jawab tiga, ada yang jawab empat. Okey. Sebelum kamu nak jawab, cikgu kata kena kenal dulu. Memperkemaskan ke memperkemaskan ke? Atau memperkemas ni, kena tengok kata dasar dia apa? Kata dasar dia. Kata dasarnya ialah ke? Kemas. Kemas ni ialah C, si, C5. Kemas tu ialah kata adjektif. Kata adjektif. Jadi kata adjektif boleh tak menerima imbuhan memperkan? Ah, tak boleh eh. Jadi kemas tu ialah kata adjektif. Ah, jadi memperkemas betul, memperkemaskan salah. Ah, itulah dia. Ha, sebab tu cikgu kata, kena tengok kata dasar dia. Sekiranya kata dasarnya ialah kata adjektif, maka tidak boleh menerima imbuhan memperkan. Ingat tu. Baik, cukuplah. Sekarang kita patah balik kepada soalan tiga. Patah balik kepada soalan tiga. Kemas tu bukan kata kerja. Mengemas. Itu mengemas bukan kemas. Ha, itu mengemas, mengemas kata kerja, kemas kata adjektif. Ah ha, itulah dia. Faham eh? Ah, ha, lainlah, lainlah. Ada yang kata, "Cikgu, kemas kata kata adjektif." Okey, cuba kamu buat baju uh, ayat tentang kemas. Baju yang dipakai oleh Aidan sungguh kemas. Ada. ini sungguh kemas nampak bila dia sungguh confirm dia merupakan kata, kata adjektif kalau mengemas lain mengemas perbuatan saya mengemas seluar dalam nenek saya yang berlubang itu ah ha. nampak mengemas kat sini merujuk perbuatan kemas kat sini menunjukkan keadaan sifat. Ah, ha, itu kan beza dia. Kita nak tahu senang je kita bina ayat. Mana kita buat ayat? Saya kemas seluar dalam nenek. Salah. Saya kemas seluar dalam nenek. Tak betul. Dia mesti mengemas. Ah. Ha. Sebab tu cikgu kata tengok kata dasar. itu yang kamu kena faham tu. Baik, habis. Sekarang cuba kita tengok ha, cuba kita tengok nombor tiga. Ha, kita nak panggil orang lain pula ni. Kita nak cuba panggil Anusha. Anusha sila jawab B3 tu. Betul ke salah? Zaman mengenuti pendapat Zaini tentang hal itu. Ah, ha, betul ke salah? Uh, salah. Salah? Yang mana, sa mana salah? Yang mana salah? Kalau salah dia mesti ada kalau menyetujui. salah, salam mesti ada sebab menyetujui sepatutnya. Ah. Uh, ah. Uh, uh, ha. Betul ke? Ah, ha, kalau tak tahu kat mana salah, lebih baik kamu jawab betul. Kalau kamu confirm benda tu tak ada salah, lebih baik kamu jawab betul. Sebab nombor satu salah, nombor dua salah, nombor tiga confirm lah betul. Ah, ha, Dia mesti ada dia mesti ada dia mesti ada salah dan mesti ada betul. Dia tak akan semua salah, tak boleh. Ha, sebab soalan je nyatakan betul atau salah. Kalau satu dengan dua dah salah, nombor tiga confirm betul semua. Okey dah. Ha, maksudnya lah nombor tiga tu betul. Sekiranya kita tidak mengetahui kat mana kesalahannya, jangan kita kata salah. Melainkan kita kenal kat mana salahnya. Baik, sekarang kita tengok soalan 22A. Ha, Okey, sama-sama. Sekarang kita tengok soalan 22A eh. Okey, jadi murid-murid, sampai di sini ada apa-apa soalan? Ada apa-apa soalan? Ha, ada apa-apa soalan? Ha, cikgu sudah memberikan orang kata uji minda di sini. Dua uji minda di sini. Baik, sekarang ni cikgu nak ajar kamu tentang cara nak jawab ayat tanya. Kamu tengok eh, soalan 22A ni dia minta kamu, soalan ni minta kamu untuk tulis ayat tanya. Okey, mari sini cikgu ajar kamu cara menulis ayat tanya. Kalau kamu tak ikut, kamu tak akan dapat markah penuh. Kalau kamu tak ikut kaedah cikgu, kamu tidak akan dapat markah penuh wahai murid-muridku. Okey, cuba kamu tengok eh, cara menulis ayat tanya. Yang pertama, perlu ada kata tanya. Sekejap eh. Murid perlu menulis kata tanya. Ha, okay. Kata tanya yang sering kamu guna apa dia? Kurang-kurangnya ada lapan kamu kena tahu. Apa? Siapa? Berapa? Mengapa? Bagaimana? Mana? Bila? Ah, ha, faham. Apa? Siapa? Berapa? Mengapa? Bagaimana? Mana? Bila? Ada berapa ni? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ada lagi tak? Mana, dengi, mana di mana tu dia samalah tu ha home who why when apa lagi ha okey ada ha adakah apakah siapakah berapakah mengapakah bagaimanakah manakah bilakah Ah ha, inilah dia. Ah ha, tengok eh. Murid perlu menulis kata tanya. Murid perlu menulis kata tanya. Apakah untuk perkara? Ah ha, kita kena tahulah fungsi dia eh. Kita kena tahulah fungsi dia. Okey. Kita kena tahu fungsi dia. Janganlah kamu ni. Okey, yang ni murid-murid tolong salin boleh? Ah ha, fungsi-fungsi ni fungsi-fungsi ha, ni ah ha, tolong salin sekejap ha, apakah ni sebab kita nak kamu ha, kamu skor markah yang baik eh untuk soalan kata tanya ni ah ha, cikgu tak suka benda yang senang kamu salah apakah ni untuk perkara siapakah ini untuk manusia ha, untuk manusia eh siapakah ha, perkara atau benda ni. Kalau nama, nama orang. Nama orang siapa? Kalau nama kucing? Ha, perkara, benda ataupun haiwan. Haiwan. Kena guna apakah? Kena guna apakah? Apakah nama kucing kamu? Berapakah ni menunjukkan bilangan? Ha, menunjukkan bilangan eh. Mengapakah ni menunjukkan sebab? Ha, menunjukkan sebab. Bagaimanakah ni menunjukkan keadaan. Ha, menunjukkan keadaan. Manakah ni menunjukkan tempat. Ataupun persatuan. ataupun orang kata apa tu pertubuhan. Eh. Pertubuhan. Okay. Orang boleh syarikat. Ha. Ah. Pertubuhan ni persatuan lah. Persatuan. Persatuan. Ah, boleh syarikat. Lagi? Sekolah. Ha. Ah. Bilakah menunjukkan waktu. Kalau manakah ni, kalau nak menunjukkan tempat, kena ada di lah. Adakah ni menunjukkan ya atau tidak? Haa, itulah dia. Menunjukkan ya atau tidak? Okey. Okey sampai situ eh. Ha Arisa belajar betul-betul eh. Arisa kena tulis, Arisa jangan main-main. Mak Arisa risau tu. Ha jangan main-main. Okey. Dah siap salin eh? Okey. Ini cara menulis kata cara menulis ayat tanya yang pertama murid perlu menulis kata tanya. Yang kedua, ah, yang kedua, murid, yang kedua, murid mesti menulis tanda soal. Tak ada tanda soal, kosong markah tau. Tidak ada tanda soal, ada orang diletak kosong markah. Macam cikgu, senang aje. Cikgu akan bagi kosong markah kerana ayat tanya dia mesti ada tanda soal. Kalau tak ada tanda soal bukan ayat tanya so cikgu terus bagi kosong markah. Murid mesti menulis tanda soal. Okey, sebelum tu cikgu nak bagi peringatan. Kata tanya berada di bahagian hadapan ayat mesti tulis kah. Ingat eh? kata tanya jika berada di bahagian belakang ayat jika berada di bahagian belakang ayat haram tuliskah haram eh haram haram tuliskah ambil ya. aku bagi haram terus ha jadi kena faham tu ingat Kata tanya kalau berada di hadapan ayat, baru tulis kah. Kata tanya jika berada di bahagian belakang ayat, haram tulis kah. Haram. Kalau belakang, kata tanya tu kalau kat belakang, haram tulis kah. Yang ni wajib eh. Kalau berada di hadapan, wajib. Kata tanya jika berada di hadapan ayat, bahagian hadapan, jika berada di bahagian hadapan, dia mesti wajib tuliskah. Kata tadi jika berada di bahagian belakang ayat. Haram tuliskah. Faham tu? Faham tu? Okey. Cikgu bagi contoh lah. Cikgu bagi contoh. Kamu ingin... Kamu ingin... Mencuci... punggung kamu yang terkena tahi kuda itu bila? Ah, nampak tak? Dia ayat contoh. Cikgu bayar bagi ayat contoh yang senang aje Kamu ingin mencuci <tuh> punggung kamu yang terkena tahi kuda itu bila? Maksudnya, ini kata tanya. Apabila berada di belakang ayat, apabila berada di belakang ayat, haram tulis kah. Kalau nak tulis kah, kena kat depan. Jadi kat depan. Bila kah? Kamu ingin mencucu punggung kamu yang terkena tai kuda itu? Ah, nampak tak? Nampak eh? Bila kah? Dia kena ada kah kat depan. Ah, nampak perbezaan dia? Nampak perbezaan dia? Ah, ha, okey. Okey, yang ni dah. Jelas eh? Jelas ataupun tidak? Ah, ha, okey, nampak eh. Adelina ada soalan. Okey, Adelina ada soalan. Baik. Ah, ha, tulis dia soalan tu nanti cikgu jawab. Baik, sekarang ni cuba kita tengok. Yeah. Bila ada ya, cuba kita tengok. Ah, kita nak jawab kata tanya apa kalau ada ya? Ya, sekolah kita telah menjadi juara dalam kejohanan hoki peringkat daerah. Jadi kita nak tulis apa? Ah, jawapannya ialah senang je. Kalau ya cuba tengok. Menunjukkan ya atau tidak. Ah, jadi adakah sekolah kita telah menjadi juara dalam kejohanan hoki peringkat daerah. Mesti ada tanda soal. Tak ada tanda soal kosong markah diberikan. Pasti, pastikan tidak ada kesalahan ejaan. Kalau jawapan betul, sekiranya ada kesalahan ejaan atau tanda baca, ditolak satu markah. Ah okey. Okey. Ah. Cikgu nak mengaji sekejap boleh? Aduh kau pergilah kau nak mengaji ke kau nak pergi a ah, takbir raya ke kau pergilah. Ah okey. Jadi inilah jawapan dia. Adakah sekolah kita telah menjadi juara dalam kejuanan hoki peringkat daerah? Sekiranya kamu tidak ada tanda soal kosong, sekiranya A eh, ni adakah ni huruf kecil, satu markah je kamu dapat. Sekiranya ada mana-mana tanda baca kamu salah, ataupun orang kata ejaan, eh, tolak satu markah. Ah Faham eh? Jelas ataupun tidak? Ha, ah, jelas ataupun tidak? Okey. Cikgu, mak saya beli Maggi. Saya makan eh. Ah makanlah. Okey settle habis ada apa-apa soalan tentang ayat tanya ada apa-apa soalan tentang ayat tanya tidak ada ha, jadi cara menulis ayat tanya ada dua yang pertama murid perlu menulis kata tanya yang kedua murid mesti menulis tanda soal mesti menulis tanda soal eh ayat kena mulakan dengan huruf besar tu biasalah okey tak siap salin nota tadi tak apa nanti cikgu akan cikgu akan share lah nota tadi Cikgu sekadar suruh kamu salin tadi tu kenapa? Kerana cikgu nak kamu nampak eh. Apa untuk perkara, benda atau haiwan. Siapa untuk manusia. Berapa untuk bilangan. Mengapa untuk sebab. Bagaimana untuk keadaan. Mana untuk tempat, persatuan, orang, syarikat, sekolah. Contoh. Di manakah kalau tempat dia kena tambah di. Di manakah kamu lahir? Kalau menunjukkan persatuan persatuan manakah yang kamu sertai? Persatuan apakah pun betul. Ataupun apakah persatuan yang kamu sertai. Orang. Orang ni. Ha, murid yang manakah. Ha, telah kamu marahi tadi. Ha, syarikat. Syarikat manakah tempat ayah kamu bekerja. Sekolah manakah. Ha, yang telah kamu pergi semalam. Itu ha, boleh menunjukkan mana tu. Okey. Okey. Kalau kita nak buat ayat tanya, kena tengok jawapan ke? Ya. Kena tengok jawapannya. Mesti tengok jawapannya. Sebab dia kata tulis ayat tanya yang paling sesuai bagi jawapan yang diberikan. Dia dah tulis dah kat sini. Bagi jawapan yang diberikan. Mesti berdasarkan cikgu izinkan saya makan ubat. Ha, makan ubat nyamuk pun tak apa. Baik. Ha, sekarang ni kita tengok tulis dialog yang sesuai bagi watak di bawah. Baik murid-murid. Sekarang cikgu nak minta Iz Zaharin untuk menjawab soalan ini. Okey, Iz Zaharin sila jawab soalan B. Sila nyatakan A jawapan kamu untuk B. Jawab terus je cikgu. Ah, jawab terus je. Baiklah tuanku, patik akan titahkan laksamana hang tua untuk menghapuskan lanun yang mengganas di perairan negeri ini. Okey, tepat sekali. Tepat sekali. Cuma, dengan sini Izharin. Kita kalau boleh apabila soalan ni cuba kamu tengok. Kal soalan ini ialah soalan tentang dialog. Maksudnya ialah raja meminta Tun Perak. Ah. Raja ni sultan ni meminta Tun Perak untuk melakukan sesuatu. Dengar sini, sekiranya sultan menitahkan seseorang Cara untuk kita jawab paling mudah macam ni. Tak kiralah soalan apa pun, sekiranya Sultan meminta seseorang untuk berbuat sesuatu, kamu jawab macam ni je. Menjunjung titah tuanku. Ha. Menjunjung titah koma tuanku. Perintah tuanku patik junjung. Ini paling pendek. Sangat mudah. Masa bila nak jawab menjunjung titah tuanku, perintah tuanku patik junjung? Apabila kamu nampak, Sultan memberikan titah. Sultan menyampaikan arahan. Kamu jawab macam ni, confirm dapat dua markah. Confirm. Ini jawapan paling pendek dan confirm dapat dua markah. Confirm. Kerana soalan ini nak kamu jawab. Kalau Sultan bagi arahan, kamu nak jawab apa? Itu sebenarnya soalan ni nak ajar kamu. Kamu kena jawab apa? Menjunjung titah tuanku. Titik. Perintah tuanku patik junjung. Selesai. Cukup. Macam ini sahaja. Tak perlu salin balik jawapan ni. Ha, inilah teknik. Inilah teknik. Maksudnya kita tak payah ambil pun tak apa. Menjunjung titah tuanku patik akan menitahkan laksamana hang tua untuk menghapuskan lanun yang bengganas di perairan negara ini. Nak jawab macam tu pun boleh. Tetapi terlalu pan, Terlalu panjang. Ini teknik untuk menjawab arahan sultan. Ah, eh, ini teknik untuk menjawab arahan sultan. Tak kisahlah sultan bagi apa-apa pun arahan, kita jawab macam ni dapat dua markah. Ada yang lagi pendek? Ada lagi? Yang lagi pendek lah. Menjunjung titah tuanku. Cukup. Ini paling pendek pun dapat dua markah. Ha, ini paling pendek pun dapat dua markah. Kalau nak mantap lagi, tambah perintah tuanku patik junjung. Mana-mana boleh. Kalau nak jawab cara panjang, boleh. Cuma janganlah guna, baiklah tuanku, eh, menjunjung titah tuanku. Ha, menjunjung titah tu bermaksud, saya akan mengikut arahan tuanku. Patik akan menitahkan Laksamana hang tua ada panjang. Untuk menghapuskan lanun yang mengganas di perairan ini. Boleh jawab macam Izzahadin tu. Betul. Tetapi terlalu panjang. Kalau dia bahagia dengan cara panjang, tulis dia lah cara panjang. Ada murid, tak apa cikgu. Saya bahagia dengan jawapan saya cikgu. ah bahagia, suka hati kau. Ha, jawapan. Siapa jawab nombor dua ni pun markah penuh. Siapa jawab nombor tiga ni pun markah penuh. Ada yang kata baiklah. Pun boleh tak ada masalah. Ha, baiklah tuanku. Patik akan menitahkan. Kal tapi kalau kamu guna patik akan titahkan, salah. Dia kena patik akan menitahkan. Salah. Eh? Ha. Dia kena ada imbuhan me. Jadi cara ki... cara nombor tiga ni sangat ni. Ha. Kalau tak nak menitahkan boleh. Patik akan meminta. Ha. Menitahkan tu menyuruh. Meminta ataupun mengarahkan. Lah sebenarnya hang tua untuk mampuskan lanun yang mengganas di perairan negara ini pun boleh tak ada masalah. Tapi kamu nak jawab cara mana yang paling best? Satu ke dua ke tiga? Paling best dua lah. pendek sangat. Tapi nak nampak pendek, nak nampak cerdik sikit, buat kaedah nombor satu. Eh. Kaedah nombor dua, sangat simple dan markah penuh. Kaedah nombor satu juga simple, tapi lebih nampak cerdik. Kalau saya tulis menjunjung titah tuanku, betul. Namun demikian murid-murid, ingin cikgu tegaskan bahawa mesti dimulai huruf besar dan berakhir noktah. Kalau tak dapat satu markah saja. Kamu ingat eh, dalam pemarkahan pemahaman, kesalahan ejaan atau uh, tanda baca akan ditolak. Uh, kesalahan ejaan dan tanda baca akan ditolak. Dia sangat strict dari segi pemarkahan. Dia sangat strict dari segi pemarkahan. Okey. Uh, baik, jelas atau tidak? Ada apa-apa soalan lagi? Ada apa-apa soalan lagi? Tidak ada. Okey. Cukup. Aa. Jadi sekarang cuba kita tengok C. Aa, siapa nak cuba jawab C ni? Aa, siapa nak cuba jawab C ni? Kita tengok peribahasa. Ha, Ella sini nak try jawab. Kita akan bagi Ella sini. Ella sini sila jawab soalan C. Nyatakan peribahasa yang sesuai. Kau tak tahu, Mirfilza memang tiada tandingannya. Oleh sebab itu, dia telah menjadi kegilaan lelaki-lelaki kaca termasuklah Encikgu in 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 Rebi Insyad. Uh, jawapannya, bagai bulan di pagar bintang? Bagai bulan di pagar bintang. Okey. Betul eh. Alright. Ada beberapa peribahasa yang sesuai. Cuba tengok berapa markah ni. Dua markah. Kalau peribahasa nak dapatkan markah penuh caranya ialah kamu kena jawab penuh. Dia boleh jawab penuh dengan cara yang pendek. Cara yang pendek ialah tak perlulah peribahasa yang sesuai berdasarkan penyataan ialah tak payah. Peribahasa yang sesuai ialah itu je. Very short. Peribahasa yang sesuai ialah bagai bulan di pagar bintang. Maksud seseorang yang sangat cantik. Ataupun lagi Bagai bulan purnama empat belas Bagai bulan purnama empat belas Mana-mana satu Sebab sini ialah menceritakan tentang kecantikan seseorang Ah, ha, Menceritakan tentang kecantikan seseorang Jadi kamu jawab jawapan penuh tetapi short Peribahasa yang sesuai ialah itu saja. Tidak perlu kamu jawab penuh Peribahasa yang sesuai berdasarkan penyataan di bawah ialah uh, tak tak berapa nak tak berapa nak shock lah. Tapi saya periksa hari itu saya salah ejaan teruk tapi okey je. Uh, itulah Almas sebab itulah masa peperiksaan UPSR ramai orang terkejut kenapa selama ni dia dapat A tiba-tiba dapat B. Ah uh, sebab uh, terlalu longgar pemarkahan di sekolah. Macam cikgu, cikgu uh, kalau semak kerja murid cikgu. Dia salah ejaan, cikgu tolak terus je. Kerana jawapan pemahaman dia, dia nak menguji ketepatan idea dan penggunaan bahasa yang tepat. Dari segi ketepatan idea dan penggunaan bahasa yang tepat. Salah ejaan, tolak. Salah uh, tanda baca, tolak. Uh, dia begitu. Uh. Jadi, jadi inilah jawapan yang diterima eh jawapan yang diterima okey bagai bulan purnama penuh cikgu tak pernah dengar peribahasa tu jap cikgu tengok sikit bagai kalau ada dalam kamus okey bagai bulan purnama penuh tengok sikit okey almas diterima ada dalam kamus sebagai bulan purnama penuh jawapan almas diterima Ah, okey. Baik, bagai sekuntum di taman. Bagai sekuntum di taman. Ah, tak pernah dengar. Sekuntum bunga pernah dengar tak? Lah. Ah, tapi tu dah mentajuk lagu eh. Ah, tu dah mentajuk lagu eh. Peribahasa dia ke? Ah, bagai sekuntum di taman tak ada. Ah, peribahasa tu tak ada. Dia ad ah, tak ada eh. Tak ada. Itu tajuk lagu. Baik. Sekarang ni kita akan tengok soalan 23. Ha, soalan 23. Ha, Okey murid-murid. Sekarang ni soalan 22 dah habis. Jadi ingat. Dalam pemahaman perkara yang mustahak ialah tidak ada kesalahan ejaan dan tidak ada kesalahan titik. Sekiranya ada kesalahan huruf besar ataupun ejaan ataupun noktah Maka kamu akan ditolak markah. Tidak dapat markah penuh. Faham eh? Tak akan dapat markah penuh. Ha, okay. Okey. Cikgu izinkan saya pergi ke tandas. Ah ha, Pergilah. Eh? Kau jangan berak depan aku dah lah. Okey. Baik sekarang ni. Kita akan minta siapa nak jawab ni. Nabi Hah tadi. Soalan 23. Soalan 23. Ha, dia yang mustahak untuk kita bincang ni ialah soalan bahagian B dulu. Kemudian nanti kita akan bincang soalan bahagian A. Ah ha, kita akan bincang soalan bahagian A. Kerana cikgu jarang-jarang sekali buat pemahaman bahagian B ni detail macam ni. Jarang-jarang kamu boleh tanyalah murid-murid, cikgu yang buat kelas uh, mingguan tu kan. Yang dalam kelas hari hari apa biasa cikgu buat kelas mingguan eh? Hari Isnin, hari Selasa. Ah ha, ini kira pertama kalilah cikgu buat Aa, apa tu cikgu bentangkan bahagian B secara terperinci secara dalam talian eh secara dalam talian kerana cikgu nak kamu nanti tolong eh tolong ha ini cikgu minta dengan kamu tolong hadiahkan A bahasa Melayu kepada mak kamu boleh tak tolong hadiahkan ah ha, tak kisahlah itu ayah tiri kamu ke ayah kandung kamu ke mak tiri kamu ke mak kandung kamu ke ah ha. Mak tiri kita tetap mak kita. Ayah tiri kita tetap ayah kita. Ha, tidak ada pembezaan dari segi kasih, sayang. Ha, Kerana cikgu uh, memang kebanyakan uh, murid cikgu uh, di sekitar sya'alam, eh, di sekitar pucung, eh, banyak yang uh, orang kata dia hidup dengan ayah tiri, dengan mak tiri. Tapi sangat bahagia, sangat bagus. Eh, tak kisah. Kita hadiahkan. Ha, okay? kita hadiahkan kepada dia satu kejayaan ha, supaya dia bangga ha, supaya dia bangga ha, right baik sekarang ni kita tengok soalan 23 kita nak bagi nabihah jawab ha, okey alright kita nak bagi kita nak jawab ni mana nabihah ni aku cari tak jumpa Nabi okey Nabiha SKTU Taman Universiti okey Nabiha sila jawab soalan 23.1 ah. di ha. di dewan orang ramai taman melo okey dia kalau nak jawab dengan menggunakan kita tengok dia kata dengan menggunakan ayat yang lengkap hmm. ha, ada kat sini walaupun satu markah tengok arahan dekat atas dia kata menggunakan Lengkap. kalau dia tak kata tak ada masalah kalau dia kata menggunakan ayat yang lengkap maka walaupun satu markah Nabiha kena jawab guna ayat yang lengkap faham okey cuba jawab yeah. jawapan cuba jawab dengan ayat yang lengkap pesta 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 kuih tradisional melayu itu diadakan di dewan orang ramai taman melur ya yeah, dia mesti huruf besar eh Soalan satu markah, kalau kamu salah ejaan ataupun huruf besar, kosong markah terus eh. Kosong markah. Pesta kuih tradisional Melayu Melayu itu diadakan di mana? Dewan Orang Ramai Taman Melur. Nokta. Ha, dia kira jawab dengan menggunakan ayat yang lengkap, maka macam ni lah. Kena tengok arahan soalan. Kalau dia kata tak ada, tak apa. Ha. Tapi soalan dua markah, tiga markah mesti jawab dengan jawapan yang lengkap. Walaupun dia tak bagi tahu. Kalau soalan satu markah, kena tengok arahan atas. Kalau dia kata menggunakan okay. ayat yang lengkap, soalan satu markah pun kena jawab ayat yang lengkap. Faham, Nabi Ha? Faham. Okay. Alright. Ha. Terima kasih. Ya. Okay. Sekarang nombor dua. Ha, nombor dua, siapa nak try jawab? Ha. Siapa nak try jawab? Ha. Okey. Nombor dua. Kita nak tengok. Eh. Mengapakah pesta kuih tradisional Melayu itu diadakan oleh Persatuan Penduduk Taman Belu? Ha, ini soalan pendapat. Ha, dengar sini murid-murid. Apabila dia minta soalan pendapat, maka kamu kena menyatakan pendapat sendiri. Soalan pendapat ini merupakan soalan yang kamu perlu menggunakan idea sendiri. Idea sendiri. Okey, mari kita belajar macam mana nak jawab soalan tiga markah. Cikgu ajar kamu eh. Cara menjawab soalan tiga markah. Okey, cara menjawab soalan tiga markah. Yang pertama, murid mesti menulis ayat yang lengkap. Ayat lengkap. Eh? Yang kedua, murid mesti menyatakan dua idea yang sesuai. Ah, itulah dia. Menulis ayat yang lengkap menyatakan dua idea yang sesuai itu soalan tiga markah. Pada pendapat kamu, mengapakah pesta kuih tradisional itu diadakan oleh Persatuan Penduduk Taman Melur? Ah, ha, senang saja. Ah, ha, jadi kita pun jawab. Pada pendapat saya, ha, senang je. Pada pendapat saya, koma, ambil jawapan lengkap. Pesta kuih tradisional Melayu itu diadakan oleh Persatuan Penduduk Taman Melur kerana ah, ha, kita tulis kerana, tengok bagi dua idea. Ha kerana ingin memperkenalkan jenis jenis kuih tradisional kepada generasi muda. Dan untuk ataupun dan mengekalkan ataupun kamu nak buat ayat lain selain itu koma pesta ini dapat memelihara warisan budaya negara kita warisan ataupun dapat memelihara warisan ataupun memelihara khazanah warisan negara kita khazanah warisan gunakan istilah tu eh jadi ada dua idea yang pertama pada pendapat saya pesta kuih tradisional itu diadakan oleh persatuan penduduk Taman Melur kerana ingin memperkenalkan jenis-jenis kuih tradisional kepada generasi muda ataupun memperkenalkan kuih tradisional kepada generasi muda pun boleh juga tak tak perlu ada jenis selain itu pesta ini Ha, selain itu, Pesta ini dapat memelihara khazanah warisan negara kita. Ha, itulah dia. Baik, ada jawapan yang lain? Ha, Okey, ada jawapan lain yang murid cuba nak bagi? Boleh tulis dalam zoom chat. Kamu bagi poin dia cukup. Maksudnya, apa poin kamu? Apa poin kamu? Kamu boleh bagi poin je. Ayat tu tak apalah. Mengekalkan populasi. Populasi tak betul eh. Ha. populasi. Populasi tu ialah jumlah populasi adalah jumlah populasi ni lebih kepada untuk binatang dan juga manusia populasi tu. Ha. Alright. Jadi kalau kamu bagi satu point tetapi satu point kamu salah tu kosong markah. Ah uh, okey. Khazanah ni ialah sesuatu yang telah kita warisi. Ah uh, sesuatu yang telah kita warisi sejak zaman berzaman. Ah uh, okey. Mengingatkan kita kepada kuih yang telah menjadi tradisi rakyat Melayu. Bukan rakyat... Okey, bolehlah. Dapatlah dua markah tu. Tapi tra kuih tradisional ni. Uh, tengok ni. Tidak lupa akan kesedapan salah. Ingin memperkenalkan kepada generasi muda betul. Melahirkan rasa kuih tradisional dalam generasi muda salah. Memperkenalkan jenis-jenis kuih tradisional yang terdapat di Malaysia betul. Ella sini dapat dua markah. Arif Daniel dapat dua markah. Ah, uh, okay. Nur Farah Zahirah dapat dua markah. Almas tu mengekalkan populasi kosong markah. Ah uh, jadi yang tolong salin ni jawapan cikgu. Ah uh, tolong salin jawapan cikgu. Ah uh, tolong salin ni paling senang. Ha, uh, ni paling senang. Okey, memperkenalkan kuih tradisional kepada generasi muda, memelihara khazanah warisan negara kita. Ha, ini kuih tradisional ni merupakan tema warisan. Jadi kamu boleh guna idea khazanah warisan. Ah, ha, okey. Dah. Sekarang, cuba kita tengok ni. Okey, cuba kita tengok soalan 24. Siapakah yang layak menyertai kelas bimbingan percuma ini? Siapakah yang layak menyertai kelas bimbingan percuma ini? Nombor satu. Ah, Okey, dua markah eh. Tengok eh, arahan dia teliti iklan di bawah, kemudian Jawab soalan-soalan yang berikutnya dengan menggunakan ayat yang lengkap. Okey, alright. Okey, ini ha, nombor satu tadi ni. Ha, salin ni lah dulu. Siapa yang belum siap lagi tak apa. Kita tak payah pergi laju-laju sangat. Ha, kalau pergi laju-laju kita tak dapat tangkap buat apa kan. Ha, okay. ha, bahagian A tu kalau sempat kita akan bincang lah. Kamu jangan risau lah. Eh bahagian A tu kalau sempat kita akan bincang lah. Cuma cikgu bagi tahu fokus kita pada malam ini lebih tertumpu kepada bahagian B. Lebih tertumpu kepada bahagian B. Ha, soalan bahagian A tu mungkin cikgu akan bagi jawapan saja. Okey. Cikgu kalau mula ayat dengan yang boleh? Boleh tak ada masalah. Ha, tapi kalau dia kata siapa, kamu tak payah mula dengan yang lah sebab ada guru sekolah yang dia tidak menerima perkataan yang. Ha, jadi senang je. Terus terus bagi tahu siapa. Ha, siapakah yang layak menyertai kelas bimbingan percuma ini? Mana? Calon UPSR 2020. Ah ha, okey. Jadi calon UPSR 2020 komuniti Taman Seroja. Ah ha, ini yang layak. Okey, ataupun kamu boleh jawab ni calon UPSR 2020 Ah, ha, kamu tengok. Calon UPSR 2020 Community. Ah, apa? Community Taman Seroja. Community tu huruf kecil eh. Community tu masyarakat. Yang layak ah ha, barulah ambil yang tu, yang layak. Menyertai kelas bimbingan percuma ini. Ah, okey. Yang paling tepat ialah kamu masukkan komuniti Taman Seroja. Takkan calon UPSR seluruh Malaysia kan? Calon UPSR 2020 komuniti Taman Seroja yang layak menyertai kelas bimbingan percuma ini. Kalau kamu nak masuk tak boleh. Sebab kamu bukan komuniti Taman Seroja. Ah, okey. Kalau tulis murid tahun 6, tak tepat Almas. Ha, tak berapa nak tepat. Calon UPSR, kena ambil kat sini. Dia kena ambil terus kat sini Almas. Apabila soalan itu berada berdasarkan petikan, dia kata, kena jawab berdasarkan iklan tu. Maka Almas kena menyatakan jawapan berdasarkan iklan lah. Okay. Alright. Sekarang cuba kita tengok soalan nombor 3. Pada pendapat kamu, adakah kelas bimbingan percuma ini wajar diadakan? Kalau dia kata adakah, kamu kena jawab dulu. Wajar tak wajar? Dapat satu markah. Dan kamu perlu menyatakan alasan. Dapat lagi satu markah. Lagi satu markah ialah markah bahasa. Cikgu ulang balik. Kat sini ada dua soalan. Satu soalan, satu markah. Mengapa kamu jawab satu markah? Dan satu lagi markah ialah markah bahasa. Jadi jawapan dia macam ni. Pada pendapat saya, kelas bimbingan percuma ini wajar diadakan kerana dapat membantu calon UPSR 2020 komuniti Taman Seroja ataupun membantu calon UPSR untuk lebih bersedia menghadapi peperiksaan UPSR. Ah, okey. Bila kamu jawab wajar dapat satu markah. Kamu menyatakan pendapat kamu kenapa dapat membantu calon UPSR untuk membuat persediaan atau untuk lebih bersedia ataupun agar lebih bersedia untuk menghadapi peperiksaan UPSR. Dapatlah tiga markah. Dapatlah tiga markah. Wajar maksud dia selalu tak. Wajar ni ialah patut ke tak patut. Wajar ialah patut. Patut buat ke tak. Wajar ni ialah patut tak. Ah ha, wajar ni patut ke tak. Ah ha, itulah dia. Ha. Kalau jawab ya dulu boleh ke? Boleh. Ya. Yeah kelas bimbingan percuma ini wajar diadakan kerana ha, boleh juga. Ha, ada satu lagi cara jawab. Ya. Ha, macam tu. Ya, kelas bimbingan percuma ini, ini cara satu, ni cara dua lah. Ha, nak mulakan ayat dengan pada pendapat saya pun boleh ataupun ya. Ha, ya, kelas bimbingan percuma ini wajar diadakan kerana dapat membantu calon UPSR agar lebih bersedia untuk menghadapi peperiksaan UPSR. Okey, Damia Batrisha, pada pendapat saya kelas bimbingan percuma ini wajar diadakan kerana pelajar yang kurang kemampuan juga dapat menyertainya. Ah, bolehlah. Ah, alright. Bolehlah. Dapat sertai, tapi struktur ayat tu pelik sikit jadi cikgu bagi dua markah je. Okey, cukup Habis sampai soalan 24. Ada apa-apa soalan? Habis sampai soalan 24. Ada apa-apa soalan? Jelas ataupun tidak? Cara menjawabnya? Ah ha, maksudnya ialah kalau kamu kata wajar dapat satu markah. Kamu jawab mengapa menyatakan sebab dapat satu markah. Sekiranya tidak ada kesalahan ejaan eh, dan tanda baca dapat satu lagi markah. Tiga markah. Tiga markah. Itu cara pemarkahannya. Almas betul. Kerana dapat membantu calon UPSR 2020 untuk membuat persediaan UPSR. Betul? Pada pendapat saya, kelas bimbingan percuma wajar diadakan adalah untuk memberi peluang kepada calon UPSR yang kurang berupaya. Dengan cara ini, para calon UPSR lebih bersedia untuk menjawab soalan UPSR 2020. Arif Daniel, tiga markah, markah penuh. Ya, Almas. Almas dapat tiga markah dengan syarat Almas jawab penuh. Almas kena jawab wajar dan Almas sambung dengan jawapan Almas tadi bagi kat cikgu tu dapatlah markah penuh Almas eh. Ha, dapatlah markah penuh eh Almas. Okey, pada pendapat saya kelas bimbingan percuma ni wajar diadakan agar dapat belajar dengan lebih fokus. Tak berapa nak fokus juga. Ha, jawapan ni terlalu general. Dapat belajar dengan lebih fokus. Kat rumah pun boleh fokus. Kamu kena bagi tahu kepentingan buat kelas bimbingan percuma ni. Ha. Ada lagi yang lebih tepat apa dia? Agar dapat membantu calon di besar yang kurang berkemampuan. Ha. Tambah perkataan yang kurang berkemampuan. Ha. Ini lebih tepat. Ini paling tepat. Sebab kelas bimbingan percuma. Ha. Yang kurang berkemampuan agar lebih bersedia untuk menghadapi peperiksaan UPSR. Tadi pun tepat, yang ini pun tepat. Tidak ada masalah. Okey, seterusnya mari kita tengok soalan 25 eh. Mari kita tengok soalan 25 pula. Okey, sekarang ni soalan 25 saya nak panggil Mulia Di Muda. Mulia Di Muda, sila jawab soalan 25. Baca petikan tu dan jawab soalan A dan juga B. Pada cuti semesta, semesta yang lalu, Damia telah mengikuti lawatan sambil belajar ke Melaka. Tujuan lawatan itu diadakan adalah untuk memberikan peluang kepada murid-murid untuk melihat kawasan peninggalan sejarah penjajah di negeri bersejarah itu. Destinasi pertama yang dilawati oleh mereka ialah kota E. Famosa. Kota itu terletak di bandar Hili Melaka. Kota El Famosa dibina oleh seorang Portugis. Oleh orang Portugis, kota itu dijadikan kubu pertahanan tentera Portugis pada masa dahulu. Walaupun kota itu telah mengalami kerosakan bahagian, pintu kota ini masih kukuh dan terpelihara. Damia dan rakan-rakannya berasa gembira kerana dapat melihat kota yang bersejarah itu. Pengalaman itu amat bermakna bagi mereka kerana mereka dapat menambahkan pengetahuan tentang sejarah negara. Ah, ni soalan ini, soalan ini dia tak kamu kena sambung je sebab soalan ni dia bagi tempat kosong je. Tak ada tanda soal, maksudnya kena sambung. Kota Eva Musa dibina oleh siapa? Ah, uh, oleh orang Portugis. Ah, orang Portugis, cukup. Tak payah titik eh sebab ujung ni dah ada titik. Okey. Hmm. Ha, kalau dalam baris tu dah ada titik, kamu tak perlu titik lah. Kalau tak ada titik, kamu letak titik. Okey, mengapakah Damia oh, pergi okay. ke Melaka? Mengapakah Damia, Damia, pergi ke Melaka? Damia pergi ke Melaka, ke Melaka untuk melawat kota bersejarah. Eh, kota Ifamosa. Damia. E Damia pergi ke Melaka untuk? Untuk melawat apa? Melawat kota Ifamosa. E Ha, untuk mengikuti lawatan sambil belajar ke kota ke kota ifamosa ah ha, cukup itu je dia pergi ke melaka untuk mengikuti lawatan sambil belajar tu je ah ha. baik damia pergi ke melaka baik, untuk ah ha, okey dah titik itu je Damia pergi ke Melaka untuk mengikuti lawatan sambil belajar. Tu je lah. Ha, okay. Dia bukan nak pergi kota Eva oh, Dia nak pergi lawatan sambil belajar. Dan lawatan sambil belajar tu je pergi kat tempat kota Eva tu. Bukan sekadar oh, nak pergi okay. kota okay. Eva Ha, okay. Jadi jawapan paling tepat ialah Damia pergi ke Melaka untuk mengikuti lawatan sambil belajar. Dalam lawatan sambil belajar, dia bukan tengok kota Irfan Musa je. Dia mestilah dia pergi kat tempat lain. Mana ada orang pergi kota Irfan Musa yeah. lepas tu turun balik. Ah, ha. Betul ke ai? Ah, ha, dia nak mengikuti pergi lah hotel, saya saya sambil saya belajar. Ah, ha, dia tak pergi hotel eh. Yang pergi hotel tu <laughs> mak lampir. Okay. C. Selain kota Irfan Musa, berikan contoh tempat bersejarah lain yang terdapat di Melaka. Ah. Ha. Entah cikgu. Ah, ha, tak tahu. Hotel agaknya. Pernah kita pernah pergi dulu tapi tak ingat dah. Tapi eh, itu bukan tempat bersejarah hotel. Selain Kota Eva Musa contoh tempat bersejarah yang lain ialah kita makam pergi sekali kita pergi kat, oh, makam, makam Hang Tua dan Perigi Hang oh, Lipo. Tak pernah tengok pun Perigi Hang Lipo. Hang Lipo bukan Hang Lipur, Hang Lipo. Oh. Ha, Hang Lipo ni dikatakan bini sultan lah. Bini sultan Melaka. Puteri Hang Lipo ni. Ha, jadi dua ni yang paling popular lah kalau kamu nak tahu. Ada satu lagi bangunan stadius. Makam Mahsuri salah. Makam Mahsuri kat Langkawi kau dah pahal. Ha, Gereja hmm. St. Paul. Gereja St. Paul boleh. Ada lagi tempat lain banyak eh. Ada banyak tempat lain. Museum. Ha. Ah, Ni ada lagi tempat lain bangunan stadius. Bangunan stadius. ah ha, ini cikgu pun tak kerti. Lagi apa lagi? Gereja St. Paul. ah ha, eh? Kubo cikgu Isyad bukan? Ha, tak ada lagi. Kubo cikgu Isyad. Kubur aku tak ada lagi. Jangan kau hajar. ah, <laughs> ha, Okey. Alright. Menara Taming Sari tu bukan ah, uh, dia bukan dia yang baru. Dia bukan bersejarah, bersejarah ni yang lama eh. Ha, kubur Hang Bayaki pun tak ada. Baik. Ah, ha, jadi itu saja. Terima kasih Bayaki. Okey, cikgu. Ha, Terima kasih. Alright. Sama. Okey, sekarang ni Next pada pendapat me kamu, mengapakah tempat bersejarah seperti Kota Eva Musa perlu dipelihara dan dikekalkan? Pada pendapat kamu, mengapakah tempat bersejarah seperti Kota Eva Musa perlu dipelihara dan dikekalkan? tiga markah. Cikgu dah ajar kamu. Bila tiga markah kena bagi dua point. Macam tadi soalan 24, dia ada dua soalan. Wajar ataupun tidak dan juga mengapa. Satu markah, satu markah. Yang ini dia tanya satu soalan saja. Maka kamu kena bagi dua, dua point. Jadi senang saja. Pada pendapat saya, tempat bersejarah seperti kota A e Famosa perlu dikekalkan perlu dipelihara dan dikekalkan agar yang pertama dapat dilihat agar dapat ditatap, ditatap, eh, ditatap, ditatap ni ditengoklah oleh generasi muda. Satu lagi bagi dua poin. Selain itu, tempat bersejarah dapat menarik kehadiran pelancong asing. Nota, Ha, dua poin. Pada pendapat saya, tempat bersejarah seperti kota El Famosa perlu dipelihara dan dikekalkan agar satu markah. Apa dia nak bagi satu markah? Dapat ditatap oleh generasi muda. Ataupun generasi agar dapat ditatap oleh generasi akan datang. Okey. Poin yang kedua, selain itu tempat bersejarah dapat menarik kehadiran pelancong asing. Dua markah. Satu markah lagi, markah bahasa. Sekiranya tidak ada kesalahan ejaan dan tanda baca, dapatlah satu markah. Kalau tak, tak dapat markah bahasa. Ha, okay. Dia dua isi dan satu markah bahasa. Cikgu bagi tahu eh. Tiga markah ni ialah dua isi. Ialah dua markah. Ha, okay. Bahasa, satu markah. Kalau ada kesalahan bahasa, kamu dapat dua markah. Kalau satu saja isi kamu yang betul, kamu dapat satu markah. Dua isi kamu betul dapat dua markah. Tapi kalau dua isi betul, salah bahasa, ada salah ejaan ataupun tanda baca, dapat dua markah je maksimum. Kalau semua betul, dapat tiga markah lah. Itu saja. Baik. Ah, ha, ada apa-apa soalan? Ha, ditatap tu ialah dapat dilihat. Tak faham ditatap. Ditatap itu membawa maksud dapat dilihat dapat dilihat oleh generasi akan datang. Kalau bangunan aa, warisan tu musnah, nak tengok apa? Pada pendapat saya, tempat bersejarah seperti Ketua Famosa perlu didekatkan adalah untuk memperkenalkan kepada generasi muda dan dijadikan sebagai artifak negara. Bolehlah Arif Daniel. Ah Boleh eh. Artifak negara lain. Artifak tu ialah barang-barang. Eh. Dapat dua markah aja tu. Dapat dua markah dia Arif Daniel. Artifak tu tak betul. Okey. Dah habis? Ah, Jadi, kamu salin jawapan cikgu ni. Aa, insya InsyaAllah. Ini kita punya tema warisan ini merupakan kita punya tudingan untuk peperiksaan akhir tahun eh. Aa, jadi, tolong simpan eh. Soalan ini. Supaya kita boleh rujuk balik. Aa, kita boleh rujuk balik dalam peperiksaan nanti. Sebelum peperiksaan kita boleh baca balik, kita boleh study balik ya. Okey. Jadi murid-murid, nanti soalan bahagian A ni, bahagian A ni cikgu akan bagi jawapan lah kepada kamu. Eh. Cikgu akan bagi jawapan kepada kamu. Okey. Habis. Alright. Aa, jadi itu saja.